Baik pelajar, saya Cikgu Kartik, Guru Pengajian Perniagaan Pusat Tingkatan 6 SMK Tinggi Setapak, Kuala Lumpur. So, hari ini kita akan bincang tentang okay, hari ini kita akan bincang tentang uh, bahagian yang ke-6 dalam bab 1 Pengajian Perniagaan semester pertama iaitu Perniagaan dan Persekitaran. So, pelajaran hari ini kita akan bincang tentang Persekitaran Perniagaan. Okay? So, Persekitaran Perniagaan ni dapat dibahagi kepada dua itu persekitaran umum dan persekitaran tugas. Okey. So untuk pelajaran hari ini kita akan bincang tentang faktor-faktor persekitaran umum. Okey, iaitu ada enam aa, tujuh kan. Okey. Ekonomi, persaingan dan jaringan, sosiobudaya, politik dan perundangan, teknologi, prasarana dan antarabangsa. Dan kita akan bincang apakah pengaruh persekitaran umum terhadap perniagaan. Okey. So, apa dia persekitaran perniagaan? Okay? Atau dikenali sebagai business environment. Okay? Kita kena faham, perniagaan ni dia tak beroperasi dalam vacuum. Kita sentiasa dipengaruhi oleh faktor-faktor persekitaran. Okay? Contohnya, bila berlaku COVID, kerajaan telah tetapkan beberapa peraturan. Contohnya, penjarakan sosial, mengambil suhu pelanggan okey merekod maklumat pelanggan semua ni akan memberi kesan pada perniagaan kita waktu operasi perniagaan okey kedudukan dalam uh, kedai kita okey bilangan pekerja kita dan sebagainya okey so perniagaan ni terdedah kepada persekitaran yang dinamik dinamik maksudnya sentiasa mengalami perubahan okey so ada dua faktor persekitaran iaitu persekitaran umum dan persekitaran tugas okey kesannya mungkin secara langsung atau tidak langsung Contohnya, kalau kita ambil politik dan perundangan, ada faktor politik yang beri kesan cara langsung, ada yang beri kesan cara tidak langsung. Okey. kalau faktor dalaman ni contohnya seperti pelanggan pekerja ni memberi kesan secara langsung pada operasi perniagaan. Okay. Alright. Aa, contoh perniagaan perabot ni. Okay. Kalau kamu tengok ada banyak faktor yang memberi kesan pada perniagaan perabot. Okey, contohnya dasar gaji minimum. Okey, dasar gaji minimum ni uh, kerajaan menetapkan pekerja wajib dibayar gaji sebanyak RM1,200 sebulan. Okey, so ini memberi kesan secara langsung atau tidak langsung. Okey, kalau kamu ni seorang pemilik kedai perabot, okey, dasar gaji minimum ni memberi kesan secara langsung atau tidak langsung. Langsung ni aa, kamu terpaksa bayar gaji yang lebih tinggi kepada pekerja. Kalau kamu tak ada pekerja, Dasar gaji minimum ni akan memberi kesan pada kuasa beli pelanggan kamu. Okey, pelanggan kamu ada kuasa beli yang lebih tinggi. So ini akan meningkatkan jualan perabot. Ini ha, secara tidak langsung. Nilai dolar US meningkat. Kalau kamu seorang pengimport ah perabot dari luar negara, ada kesan secara langsung. Okey. perubahan teknologi, kemasukan pesaing, pekerja mahir, ramai pelanggan atau kurang pelanggan, saiz keluarga dan sebagainya. So ada banyak faktor yang memberi kesan pada perniagaan perabot. Okey. So, persekitaran umum ni memberi kesan secara tidak langsung. Ingat dah, ha? kata kunci dia, kesan secara tidak langsung kepada sesebuah perniagaan. Dan ianya di luar kawalan sesebuah perniagaan. Maksudnya, kita tak boleh kontrol aa, faktor umum ni. Okey? dia ada tujuh faktor iaitu ekonomi, persaingan dan jaringan, sosio budaya, politik dan perundangan teknologi, prasarana dan antarabangsa atau singkatan dia adalah PESTA PP. Okay, pesta PP, P-E-S-T-A PP. Okay, so apa yang kamu kena tahu? Maksud, kesan kesan ni mungkin berbentuk peluang atau ancaman. Okay, dan apakah tindakan yang perlu kita ambil? Okay, itu apa yang kamu kena tahu dalam aa, faktor persekitaran umum ni. Okay, okay. Let's see the first one. Itu faktor persekitaran ekonomi. So faktor persekitaran ekonomi ni merujuk pada keadaan ekonomi, maybe melambung atau meleset. Okey, kalau ekonomi melambung, kuasa beli pengguna tinggi. Kalau ekonomi meleset, pengguna ada kuasa beli yang rendah. Okey. Sistem ekonomi, kapitalis, sosialis atau campuran. Kapitalis ni memberi kebebasan pada sektor swasta. Sosialis ni semua aktiviti dikawal oleh kerajaan. Kalau ekonomi campuran, ada campur tangan swasta dan kerajaan. Okay. So, kalau kita beroperasi dalam sistem ekonomi kapitalis, kita ada banyak kebebasan untuk menjalankan perniagaan. Kalau kita berada dalam sosialis, kamu tak ada peluang untuk menjalankan perniagaan sebab semua aktiviti dikawal oleh kerajaan. Okey. Pendapatan per kapita atau kuasa beli. Okey. Kalau pendapatan per kapita ataupun dipanggil pendapatan untuk seorang penduduk. Okey. Kuasa beli pengguna. Kalau meningkat, ini memberi kesan positif kepada perniagaan kita. Okey. Kadar faedah. Kadar pinjaman asas ataupun base lending rate. Okey. Kalau kadar faedah meningkat, pinjaman akan berkurang. Ini menyebabkan uh, perniagaan yang banyak bergantung pada uh, pinjaman. Contohnya seperti uh, industri kereta, okay, industri barang-barang elektrik di mana pengguna banyak menggunakan pinjaman untuk membeli. Okay, uh, ataupun sektor perumahan. Okay. Kalau kadar faedah turun, ramai orang akan meminjam. Uh, ini akan meningkatkan kuasa beli pengguna. Okay bekalan wang rujuk kepada jumlah wang dalam ekonomi. So kalau jumlah wang meningkat, ini akan beri kesan positif pada perniagaan. Okey, inflasi atau kenaikan harga. Okey, inflasi boleh menyebabkan harga barang meningkat. Ini mungkin menyebabkan jualan kita merosot. Okey. Sebagai contoh, keadaan ekonomi yang meleset menyebabkan jualan syarikat pengeluaran perabot merosot sebanyak 30%. Okey. Okey, faktor persekitaran sosio budaya. Sosio budaya atau dipanggil sosio cultural ni, okay, dia ni berkaitan dengan nilai yang diamalkan oleh masyarakat, ada resam, agama, amalan kaum dan sebagainya. Okay, ini akan beri kesan pada corak perbelanjaan pengguna. Okay, sebab pengguna ni dia terdiri daripada pelbagai kaum. Jadi kamu sebagai peniaga mesti peka terhadap budaya atau kepercayaan agama yang diamalkan oleh kumpulan penduduk berkenaan. Okay. Contohnya Malaysia ni kita ada ramai penduduk beragama Islam. Jadi kalau syarikat pakaian ni dia nak uh, mereka bentuk pakaian baru dia kena ambil kira keperluan pengguna wanita Islam. Okey. So ni berkaitan dengan sosio budaya. Okey. Contohnya macam restoran makanan segera. Okey. Perlu pastikan makanan ni halal. Okey. Tak boleh jual barangan yang tidak dibenarkan dalam agama. Ini berkaitan dengan faktor persediaan sosio budaya. Okey. Persekitaran politik dan perundangan. Ini merujuk pada sistem pemerintahan sesebuah negara. Okey. Juga berkaitan dengan undang-undang yang dikuatkuasakan oleh kerajaan. Okey. Kalau keadaan politik ni stabil, ini memberi kesan positif pada perniagaan. Kalau politik tidak stabil, ini boleh menjejaskan prestasi perniagaan. Okey. Dan kamu juga kena peka terhadap dasar kerajaan yang diperkenalkan. Okey. Dasar-dasar baru yang diperkenalkan. Contohnya dasar teknologi jauh. Okey. Uh, kempen uh, pelancongan, okay? Uh, ini memberi kesan secara langsung pada peniagaan kita. Kita boleh gunakan insentif yang diberikan oleh kerajaan. Kerajaan bagi pelbagai insentif uh, untuk peniaga, okay? Kita boleh gunakan insentif berkenaan. Jadi, persekitaran politik dan perundangan ini berkaitan dengan sistem pemerintahan, undang-undang, keadaan politik dan juga insentif atau dasar ya. Okey contoh dasar gaji minimum yang diperkenalkan oleh kerajaan Malaysia telah meningkatkan kos operasi perniagaan berapapun sebanyak 10%. Kenapa? Sebab kamu terpaksa bayar gaji yang lebih tinggi kepada pekerja kamu. Okey. So ini persekitaran politik dan perundangan. Okey. Persekitaran prasarana atau dipanggil physical. Okey. So ini merujuk kepada kemudahan infrastruktur. Okey. Kemudahan infrastruktur ni merujuk kepada kemudahan fizikal. Contohnya sistem jalan raya pelabuhan, pergudangan, lapangan terbang, kemudahan internet, air dan elektrik dan sebagainya. Okey. Apa kemudahan yang disediakan dalam sesebuah negara? Kalau kita pandai bandingkan pantai barat dengan pantai timur, okey. West Coast dengan East Coast. Kalau kamu perhatikan, pantai barat ni lebih maju secara automatik. Ada banyak kemudahan fizikal. Contohnya, lebur raya utara selatan. Okay? Kemudahan internet dan sebagainya. Sebab tu, bila kita balik kampung, ramai yang komplain. Tak ada internet dan sebagainya. Sebab, kerajaan akan menyediakan lebih banyak kemudahan untuk memajukan aktiviti perniagaan. Lagi banyak kemudahan, lagi tinggilah prestasi atau keupayaan untuk peniaga ini beroperasi. Okey, dan ini bantu peniaga berjalan dengan lancar. Okey, contohnya lokasi syarikat perabot ABC Berhad yang letak berdekatan dengan pelabuhan Kuantan memudahkan aktiviti mengekspor perabot ke Jepun dan Korea Selatan. ini berkaitan dengan persekitaran prasarana. Kalau kamu terlibat dalam peniagaan e-dagang, kemudahan internet ni sangat-sangat penting. Okey air sangat penting untuk industri yang terlibat dalam pengeluaran makanan. Okey, so ini berkaitan dengan persekitaran perasaranah. Okey. Contoh soalan, mungkin kamu diminta nyatakan lima faktor persekitaran umum yang mempengaruhi sesebuah perniagaan. So, salin balik sebahagian soalan, lima faktor persekitaran umum yang mempengaruhi sesebuah perniagaan ialah, okey, persekitaran politik dan perundangan, persekitaran sosio budaya, persekitaran ekonomi, persekitaran prasarana dan persekitaran persaingan dan jaringan. Jadi kamu dapat 5 markah. Okey. Uraikan tiga faktor persekitaran umum yang mempengaruhi perniagaan perabot. Hmm. So yang ni kata tugas dia uraikan tiga faktor. Dan jawapan mesti berkaitan dengan perniagaan perabot. So Tiga faktor persekitaran umum yang mempengaruhi perniagaan perabot ialah satu, persekitaran ekonomi. Okey, uraian dia. Uh, persekitaran ekonomi seperti keadaan ekonomi yang stabil atau keadaan ekonomi yang melambung akan meningkatkan jualan perniagaan perabot. Jadi kamu dapat dua markah. Okey. Persekitaran politik dan perundangan. Keadaan politik yang stabil akan memberi kesan positif pada prestasi perniagaan perabot. Jadi kamu dapat dua markah. So tiga faktor, tiga uraian. Okey. Jelaskan faktor perniagaan yang berikut. Yang ini dia bagi tiga markah. Jelaskan mesti ada contoh. Okey, kaitkan dengan contoh perniagaan. Ha, contohnya persekitaran ekonomi. Apa keyword dia? Boleh kaitkan dengan keadaan ekonomi. Okey. Kos beli atau pendapatan per kapita. Inflasi. Okey, boleh kaitkan dengan bekalan wang, kadar faedah dan sebagainya. Guna keyword tu bagi ulayan. Okey. Ha, persekitaran politik dan perundangan. Ha, nah, yang ni kamu kena bincang. Politik ni rujuk kepada sistem pemerintahan. Okey. Atau keadaan politik. Perundangan ni rujuk kepada undang-undang yang diperkenalkan oleh kerajaan. Lepas tu berikan contoh. Okey. Jelaskan. Pengaruh faktor persekitaran ekonomi dan sosial budaya ke atas sebuah perniagaan makanan ringan. Okey. So, keyword dia adalah... Aa, dua faktor itu ekonomi dan sosial budaya. Jadi kena bincang dalam dua perenggan yang berbeza. Jangan gabungkan. Okay? So pengaruh faktor persiaran ekonomi ke atas peniaga makanan ringan ialah Dan ini boleh sebut tentang keadaan ekonomi. Jika keadaan ekonomi melambung, ini memberi kesan ataupun ini menyebabkan jualan peniaga makanan ringan meningkat. Okey. Yang kedua pendapatan berkapital atau kuasa beli. Okey. Peningkatan kuasa beli pengguna akan memberi kesan secara langsung ke atas perniagaan makanan ringan iaitu jualannya akan meningkat. Okey. Yang ketiga boleh bincang tentang aa, bekalan wang, okay atau kadar inflasi. So bincang tiga poin utama. Begitu juga dengan sosio budaya. Kaitkan dengan nilai yang diamalkan, okay agama, okay aa, budaya dan sebagainya. Ini kaitkan dengan peniaga makanan ringan. Jadi kamu dapat enam markah, okay. Okey, jadi kalau kamu inginkan maklumat tambahan, bolehlah kamu layari blog Cegu di cegukartik.blogspot.com. Ada banyak maklumat yang boleh bantu kamu ya. Okey, dan jangan lupa subscribe, like dan share video Cegu. Jika ada sebarang komen, bolehlah kamu komen. Uh, jika ada sebarang masalah pun boleh uh, komen. Okey, alright, that's all. Thank you. Bye.